Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So kita balik ataupun kembali dengan kursus MEC 332 Mechanical Engineering Design. So hari tu kita baru je habis di bawah konsep embodiment design. Okay. So di mana kita ada antara aktiviti yang kita dah buat hari tu adalah kita buat layout drawings, kita lukis layout drawing, kita arrange semua elemen-elemen di dalam tu supaya dia duduk pada tempat yang betul. Contohnya untuk kes ni mungkin saya boleh bagi contoh hari tu adalah washing machine. So electric component akan duduk di atas, drum tu, motor dan sebagainya akan duduk di bahagian bawah sebab kita nak basuh baju kan. So menggunakan function ataupun menggunakan gravity punya arah ataupun direction. So basically itu idea dia kenapa kita perlu buat layout drawing, kita perlu rearrange dan juga kita perlu dapatkan some berdasarkan input ataupun information yang telah kita gather setakat ni. Daripada information yang kita dapat tu kita try untuk lukis dalam bentuk layout supaya klien kita akan nampak secara visualize. Sebab kadang-kadang klien ni diberi secara communication saja, just beritahu saja macam tu, dan mungkin bila kita design dia tak berapa nampak kalau setakat mulut saja. So sebab tu kita perlukan layout drawing untuk melukis semua itu bagi nampak lah. Alright, so tu di bawah layout drawing. Dan juga kita juga ada buat juga dalam aktiviti embodiment design juga yang kita panggil sebagai engineering calculation. Okay, so di mana kita perlu compute lah. Contohnya kalau ada fungsi, contohnya saya nak buat launcher, mungkin saya perlu menggunakan projection punya motion, compute dia punya berapa dia punya initial velocity, berapa theta dan sebagainya. Okay, dan macam mana apa yang akan jadi dengan bola tu. Contoh kalau kita nak design launcher, launcher bola atau sebagainya lah. Dan juga kita juga contohnya kalau saya nak design meja hari tu, so saya akan mungkin saya akan tahu berapa panjang dan lebarnya, dan cuma saya nak cari thickness dia dan itu masih di bawah engineering calculation lah. So kita nak compute apa yang kita doubt sebab di masa fasa sebelum ni yang kita panggil sebagai concept generation and concept evaluation, kita hanya propose final concept design. Concept design ni adalah skeleton design, kita tak tahu dia punya detail dia lagi. Sebab tu di bawah chapter yang lepas kita try untuk cari cari badan yang sesuai, cari thickness yang sesuai, material yang sesuai dan sebagainya. Sebab tu untuk konsep embodiment of design, so dia adalah lebih detail lah. So kita akan gunakan konsep yang kita dah belajar di dalam kelas-kelas sebelum ni. Contohnya dalam static, free body diagram, dan juga strength kita kena lukis bending moment diagram, mungkin kena kira stress dan sebagainya lah. Lepas tu chapter yang lepas adalah chapter yang mencabar sedikit pengetahuan ataupun knowledge engineering kamu. Dan seterusnya selepas kita buat engineering calculation, kita kena validate kita punya calculation tu dengan engineering analysis. Untuk kes ni saya dah tunjuk some demonstration macam mana nak menggunakan salah satu numerical tools yang kita panggil sebagai finite element analysis. So kita dah usually kita dah lukis CAD ataupun project kita ataupun equipment kita di dalam SolidWorks, dalam CAD data. So kita boleh utilize benda tu, CAD tu, dengan tambah sedikit yang kita sebagai CAE, Computer Aided Engineering, dan kita boleh buat analisis FEA lah. So kalau kita tahu apa material yang digunakan, apa loading ataupun bonding condition yang dikenakan ke atas barang kita tu, usually kita dah boleh analisis benda tu dengan menggunakan FEA lah. So FEA ni penting sebab kadang-kadang kita takut kita salah kira dalam engineering calculation. Mungkin salah kita nak recheck balik ataupun kita nak verify kita punya design tu dengan menggunakan numerical tools lah. Dan juga of course kalau design tu very complex geometry, kita boleh menggunakan this tool untuk analisis sama ada dia fail under load ataupun tidak lah. Alright, so kita dah habis dah di bawah chapter yang lepas, embodiment design. So sekarang selepas kita dah ada verify ataupun kita dah verify in terms of geometry, dimensions dan juga
dia punya tolerance plus minus tu, okey. Dan macam-macam jenis material dan sebagainya, dan manufacturing process, of course juga manufacturing process kita boleh buat juga di dalam embodiment design. Dan kita akan pergi ke next fasa yang kita panggil sebagai detail design. So detail design ni adalah fasa di mana kita akan adalah fasa sebelum kita nak buat prototype, okey, ataupun kita punya model dan sebagainya. Sebab apa? Detail design ni penting. Detail design ni penting adalah untuk dia adalah lebih kepada salah satu communication lah, one of the communication. Sebab bila kita kerja nanti, contohnya saya dulu kerja sebagai product design engineer, okey, so saya akan melukis semua, saya akan buat kiraan, saya akan buat report dan sebagainya. Dan of course salah satu job scope saya adalah untuk melukis drawing ataupun untuk detailkan design saya. So maksud detail design ni adalah kita akan buat proper documentations, contohnya seperti lukisan, lukisan kejuruteraan, assembly drawing, bill of material, BOM, dan yang seumpama dengan benda-benda tu lah. Sebab tu detail design ni very important dalam engineering design. Sebab dia, seperti yang saya cakap tadi, dia adalah salah satu communication. Sebab lepas saya buat saja benda tu, usually lukisan ataupun design yang kita telah develop tu kita akan bagi another department. So department lain, contohnya department yang nak fabricate benda tu ataupun nak buat benda tu, kena pastikan yang dia boleh baca lah kita punya lukisan tu. Sebab kalau lukisan tu hanya kita seorang je yang faham, dia akan jadi isu lah. Okay. Sebab kita nak share lukisan tu kepada orang-orang lain, ataupun kita nak share semua maklumat-maklumat yang tadi yang kita buat tadi dengan different department. So sebab tu detail design ni adalah fasa yang penting, adalah yang kita panggil sebagai fasa untuk kita communicate dengan another department. Sebab kadang-kadang sebab bukan kita yang machine ataupun fabricate benda tu, department lain yang akan fabricate. Bukan saja contohnya kalau saya ada satu lukisan yang teruk, so kita akan takut nanti department lain akan salah tafsir dan salah machine. Sebab tu bila nak buat lukisan nanti, untuk case di bawah detail design ni, nanti kita perlu lukisan tu very detail, dan maklumat yang diberikan contohnya di dalam bill of material pun perlu detail supaya mereka tidak salah ataupun miscount item-item yang diperlukan di dalam produk kamu. Okay, so itu basically idea dia di dalam detail design. So detail design ni memang menggunakan most of the time you punya skill yang telah kamu belajar di dalam kursus apalah, engineering drawing dan juga technical drawing. So benda-benda yang kamu dah belajar tu kamu boleh implement di dalam kursus ini, MSc 32 di dalam topik ataupun di bawah proses yang kita panggil sebagai detail design. Okay, alright. So apa itu detail design? Okay, so detail design tu seperti yang saya cakap tadi, kita try semua yang benda yang kita dah decide di bawah fasa yang sebelum ni, di bawah embodiment design. So benda yang kita dah decide, decision, size, okay, materials, okay, plus minus tu dia punya tolerance dan sebagainya. Dan decision tu akan digunakan untuk kita nak produce kita punya prototype, ataupun untuk case ni adalah untuk production. Okay, so tapi ini isu yang paling besar bila kita design tu adalah detail design tu adalah poor. Okay, so bila dia poor tu, dia akan seperti ayat di bawah tu, dia akan ruin a brilliant design concept. Walaupun konsep design kamu begitu bombastic, okay, you punya calculation very bombastic, betul dan tepat, tapi bila kamu detailkan design tu, tapi kamu melukis secara poor, okay, kamu bill of material kamu poor dan sebagainya, so dia akan menjadikan benda tu akan bermasalah nanti. So especially bila orang yang nak produce, okay, orang yang nak produce benda tu ataupun orang yang nak machine benda tu, okay, so dia akan ada masalah. Sebab pertama dia mungkin dia salah faham dengan apa yang telah kamu buat. Sebab tu adalah penting untuk setiap design, kita perlu ada good detail design lah, supaya orang boleh faham. Sebab dia adalah salah satu communication yang perlu kita transfer daripada satu department ke department yang lain. Okay, dan of course bila nak transfer communication tu, mestilah communication tu tepat apa yang kita
kita design tu So kalau kita design macam tu, so bila kita bagi kat orang lain faham dengan apa yang kita maksudkan benda tu. Okay, so sebab tu kena pastikan dalam proses detail design ni benda tu adalah sedetail yang boleh supaya kita tidak miscommunication antara satu department ke department yang lain. Okay, right. So ada beberapa aktiviti di bawah detail design punya stage. Okay, yang pertama kita akan buat satu drawing yang kita sebagai detail engineering drawing. Okay, dan yang kedua, of course, bila ada drawing yang banyak-banyak tu ataupun every parts drawing tu, kita akan perlu assemble. Usually macam tu lah, perlu assemble. So kita perlu ada lagi satu drawing yang kita bagi sebagai assembly drawing, ataupun ada lagi satu benda yang kita boleh bagi sebagai assembly instruction. Okay, so benda ni kita akan includekan di dalam stage ni ataupun design proses ni yang kita sebagai detail design. Dan of course, bila dah ada juga assembly drawing, usually kita akan attach sekali dengan bill of materials, sebab kita perlu count, kita kena tahu apa material yang digunakan, berapa kuantiti yang digunakan dan sebagainya. So sebab tu perlu ada this BOM, bill of materials. Lepas tu usually ni adalah special sikit, so kita perlu update balik kita punya product design spec. So product design spec ni kita belajar masa memula dulu, masa chapter 2. Di bawah needs identifications. Okay, so di bawah topik tu kita ada tengok satu topik yang kita sebagai product design specification. So patutnya pada fasa ni kita dah boleh update kita punya product design spec. Sebab apa, kadang-kadang di dalam product design spec kita tu mungkin kita akan letak yang kita sebagai KIV, benda-benda yang kita KIV sebelum ni. Contohnya berat, mungkin saya tak tahu berat dia sebelum ni, produk tu. So patutnya pada ketika ni kita dah boleh update kita punya PDF, sebab kita dah ada lukisan tu kita dah letak material di dalam CAD drawing tu kita dah letak material. Basically kita dah boleh estimate berapa berat untuk produk kita. Alright. So ada lagi satu fasa yang bagi saya penting juga di dalam detail design adalah yang kita panggil sebagai make or buy decision. Okay, make or buy decision ni kadang-kadang ada benda ni kita tak semestinya kita perlu manufacture, ataupun yang perlu kita fabricate. Contohnya macam screw, nuts, bolt. So benda-benda tu adalah lebih efisien kalau kita tak fabricate lah. Kita beli saja. Cuma ada benda-benda yang very special made. Contohnya benda tu tak dibuat oleh orang lain. Benda tu macam unique punya design. So basically mungkin kita kena machine lah benda tu dekat kita punya tempat. Okay. Tapi kalau benda tu adalah benda yang common, kalau kita machine lagi mahal benda tu, basically kita akan beli sajalah. So sebab beli lagi murah daripada kita buat. Buat apa nak buat kalau benda tu lagi mahal daripada kita beli. Okay. Dan bila kita buat tu lebih kurang efisien berbanding yang kita beli kat luar. So sebab tu ada satu fasa ni adalah yang kita panggil sebagai make or buy decision. Okay. Yang mana lebih murah, sama ada beli ataupun buat. Okay. Yang mana yang special parts yang tidak boleh dibeli. Okay, so kita akan buat. Okay, contohnya kalau benda tu very common, beli lebih murah dan lebih efisien, so kita akan beli benda tu. Okay, so itu yang kita sebagai make or buy decision. Okay, alright. So penting di bawah detail design sebab make or buy decision ni akan menentukan yang mana satu yang kita perlu lukis detail engineering drawing. So benda yang kita tak buat, usually kita tak ada detail engineering drawing lah, sebab kita tak machine benda tu. Contohnya kalau board tu tak perlulah nak lukis sikit detail. Nak kena tahu D kecil, D besar, dia punya inside diameter, dia punya root diameter, dia punya nominal diameter, dia punya pitch. Tak perlulah sebab benda tu kita beli, so tak perlu nak detailkan benda tu. Alright. So benda yang kita nak fabricate, kita akan detailkan. Okay, sebab kita nak machine nanti. Okay, so benda yang kita boleh beli tak perlu nak kita detailkan, sebab benda tu dah ada. Kita pun tak tahu detail benda tu sebab kita beli benda tu. Macam mana kita nak lukis dengan baik sebab kita tak tahu apa benda. Cuma yang kita tahu mungkin sedikit dimension saja yang penting. Contohnya size of nominal, atau masa kita beli board tu kita hanya tahu dia punya nominal size lah, dan juga pitch sikit macam tu lah. Dan of course di bawah ni kita ada juga yang kita sebagai cost estimation. Kita akan estimate cost. Kalau kita dah tahu apa BOM kita, kalau detail BOM kita dah tahu berapa unit kuantiti yang kita beli, berapa harga raw material dan sebagainya. Okay, berdasarkan katalog, berdasarkan kita tanya daripada kita punya supplier
dan sebagainya. So basically kita dah boleh estimate berapa cost kita punya produk. Okay, so dari bawah fasa ni detail design, you need to estimate berapa you punya harga barang tu, ataupun berapa proses, berapa cost yang diperlukan untuk setiap proses yang akan dilakukan untuk you punya produk. Dan of course yang terakhir adalah yang paling penting sebenarnya di dalam design review. Masa saya kerja dulu, design review ni memang sangat penting lah sebab kadang-kadang bila kita design kalau kita design ni design agak-agak macam boleh tiba-tiba bila kita tanya department yang nak fabricate benda tu, usually benda tu tak boleh fabricate sebab tu kena ada design review ni sebab tu masa saya kerja tu saya mesti selalu pergi ke bawah ke shop floor. Shop floor tu adalah tempat yang nak fabricate lah So saya akan turun bawah dan usually saya akan tanya adakah this feature ni boleh di machine atau tidak, adakah feature ni boleh di welding atau tak dan sebagainya. So kita perlu tanya in detail sebab takut-takut bila kita design nanti, bila tanpa proses design review, so apa akan jadi adalah mungkin benda tu tak boleh fabricate dan kita akan raise NCR non-conformance report. So bila ada that non-conformance report tu, basically dia akan patah balik kat kita lah design tu. Kita perlu redesign balik supaya benda tu boleh design boleh workable balik lah boleh di fabricate dan sebagainya. So dia akan jadi isu sikit sebab tu kena sentiasa buat design review dengan others department supaya benda ni tidak mendatangkan rugi in term of masa dan juga cost lah sebab tu penting juga design review So please review design kamu sebelum kamu finalize untuk production nanti. Okay, so ni antara aktiviti yang kita akan buat di bawah topik detail design. Tak semua kita akan buat cuma ada beberapa benda yang kamu akan buat. Contohnya drawing, of course sebelum nak fabricate ataupun nak buat prototype mesti kena ada drawing. So kita akan cover drawing dalam untuk case ni. BOM, of course assembly drawing kita akan cover juga. BOM juga kita akan detailkan juga nanti. Okay, dia punya BOM of course kita akan tengok lagi satu adalah cost juga, cost analysis sedikit macam mana kita nak kira. Tapi cost ni tidak critical untuk case kamu, tapi dalam company memang very critical cost sebab cost ni dia akan melibatkan proses-proses. Setiap proses tu contohnya nak lubangkan tu pun dia ambil kira berapa kos untuk lubangkan tu. Contohnya saya nak trim ke ataupun saya fillet dan sebagainya, semua tu pun akan dikira. Company akan berkira semua tapi untuk kes ni kita tak boleh lah nak kira macam tu. Kita akan cuma kira untuk kes ni adalah lebih kepada raw material yang kita nak gunakan. Okay, so itu antara aktiviti-aktiviti Okay, so sebelum kita pergi aktiviti yang pertama untuk kes ni, hari ni kita tengok satu dulu yang kita panggil sebagai detail drawing, yang telah pun kamu belajar sebelum ni di dalam kursus engineering drawing dan juga kursus yang kita panggil sebagai technical drawing. So benda ni semua dah belajar. Okay, so cuma kita nak recap balik apa itu detail drawing lah. So detail drawing ni adalah benda yang penting. Okay, dia adalah parts drawing sebab usually bila kita ada assembly ataupun kita punya produk tu jarang lah dia datang dengan sekali harum. Okay, maksudnya benda tu jadi terus satu produk lah So dia mesti adalah dalam several parts, dan parts tu kita akan sambungkan menjadi satu assembly. So setiap parts tadi kita perlu ada dia punya detail drawing, kecuali kalau parts tu adalah parts yang standard. Contohnya macam bolt and nut, yang benda yang kita boleh beli. Kalau ingat balik yang baru saya cakap tadi adalah make or buy decision. Kita akan tentukan yang mana satu part yang kita akan beli, yang mana satu part yang kita akan machining ataupun kita fabricate. Okay, so benda yang kita nak fabricate tu yang kita akan detailkan di bawah detail drawing lah. So di dalam detail drawing, so kita nak menghasilkan satu drawing yang betul-betul cukup maklumat yang kita dah dapat daripada sebelum ni, fasa sebelum ni, yang kita panggil sebagai embodiment design. So data-data tu contohnya panjang, lebar, thickness, material yang digunakan, yang mana satu yang ada feature berlubang dan sebagainya, okay, ataupun feature-feature yang lain, semua tu kita telah detailkan benda tu, kita telah kira sebelum ni di bawah proses yang sebelum ni. Okay, cuma sekarang ni kita nak menjadikan semua information tadi dalam bentuk proper lukisan yang boleh kita bagi ataupun yang kita boleh share nanti kepada department-department yang lain, ataupun department yang lain dia boleh faham lukisan tu dan dia boleh try untuk manufacture produk tu dengan baik, dengan tiada error, hopefully tiada error ataupun kurang error dia. Okay, alright. So kita nak elakkan error yang disebabkan oleh drawing kita yang tidak detail sebab seperti yang kita cakap tadi, so even
idea kita bombastic tapi lukisan kita teruk, so kita still ruin that brilliant idea tu. Okay, so pastikan lukisan tu tepat dan padat dengan information yang boleh orang faham. Okay, so tu detail drawing. So di dalam detail drawing ada beberapa penting ataupun important karakteristik yang perlu kita tahu. Pertama, bila kita nak melukis tu, usually kita akan menggunakan orthogonal projection. So orthogonal projection ni adalah, kita dah belajar dah dalam drawing dulu, orthogonal projection adalah top view, side view, yang benda-benda tu, itu yang kita sebagai orthogonal projection. Okay, so kadang-kadang juga kita perlukan, mungkin kalau benda tu dia ada slanted macam tu, so kita perlu buat some auxiliary view lah, so kita nak tengok view daripada sini, so itu yang kita sebagai auxiliary view. Dan of course di dalam detail drawing juga kita perlu ada dimension, so ni paling penting, dalam detail drawing mesti ada dimension lah, dan juga tolerance lah, so dua ni memang adik-beradik, mesti ada dimension dan tolerance. Tolerance ni penting sebab apa? Sebab tak semestinya kalau kita design meja, contohnya meja tu 1 meter kali dengan 0.5 meter, so takkan kita nak bagi meja tu tepat-tepat 1 meter kan. So mesti ada tolerance, plus minus, acceptable tolerance, okay, yang kita sebagai acceptable tolerance. So maybe kita boleh accept dia kalau dia adalah plus minus lebih daripada 10 cm, so still acceptable, maksudnya kita tak reject. So kalau kita buat lukisan tu betul-betul 1 meter, maksudnya nanti QA QC asyik reject sajalah, so ni lebih ni sikit, tak boleh lebih, kena tepat, so lebih sikit dia akan reject, so kita nak elakkan that rejection rate tu, so sebab tu kena ada acceptable tolerance. Tolerance ni dia boleh jadi tight, contohnya kalau tempat-tempat yang perlu ada ceiling punya application, usually dia punya tu memang kena tight lah. So itu memang usually tempat yang di mana QA QC, quality control usually akan check betul di bahagian situ. Okay, so itu yang kita sebagai tolerances. Dan kadang-kadang kita kena beritahu juga di dalam lukisan kita adalah dia punya material spec, contohnya welding tu perlukan welding jenis apa, ataupun material yang digunakan adalah jenis apa, carbon steel ke dan sebagainya, so kita boleh mention di dalam detail drawing. Okay, dan of course manufacturing detail ni pun sangat penting, sebab lukisan kita selalunya berpandukan manufacturing detail. Contohnya lubang ni kita perlu detailkan, contohnya kalau ada thread, kita beritahu diameter berapa nominal diameter dia, berapa thread dia, berapa size thread dia dan sebagainya. Okay, so ini adalah karakteristik di dalam detail drawing. Sebab tu detail drawing ni memang susah sikit nak dilukis secara baik. Sebab tu dia, masa saya lukis tu, masa mula saya kerja dulu, saya banyak kali kena revise saya punya detail drawing, sebab tak mudah untuk lukis detail drawing yang baik lah, tapi bila dah lama-lama lukisan kamu akan jadi lebih baik lah, so kadang-kadang tak hantar sekali dah tak perlu revise dah, sebab you punya drawing tu dah very tepat, dan semua orang boleh faham detail drawing tu. So kalau detail drawing tu baik, semua orang boleh faham, semua department boleh faham you punya drawing tu. Okay, sebab tu detail drawing ni kadang-kadang diperlukan banyak kali revision, supaya dapat lukisan yang baik. Okay, so ni contoh detail drawing yang ini masa saya kerja dulu. Basically ni ada detail drawing dia. So kalau kita perasan detail drawing ni, kita ada pertama, kalau kita perasan dia ada title blocks, dia ada blocks kat luar tu. Kedua, dia mesti ada nama lah, kalau kita perasan akan ada nama di sini. Contoh kalau kita perasan sini kita ada nama, contoh kalau saya boleh contengkan sikit, kita ada nama kat sini. So nama dari bahagian situ, so nama tu kamu akan gunakan siapa yang drawn, selalunya akan ada 3 person di situ. Pertama, orang yang melukis, okay, drawn by. Kedua adalah check by, dan ketiga adalah approved by lah. So sebab tu setiap lukisan tu perlu ada detail, mesti ada detail nama. Dan of course bila dia lukis lah, contohnya ada satu tarikh di sini, kalau kita perasan situ ada tarikh, dan tarikh itu adalah tarikh, contohnya kalau yang pelukis tu drawn by, so tarikh dia lah, macam tu. Dan of course setiap lukisan mesti ada juga mesti ada tajuk lah, contohnya ini adalah tajuk lukisan tu, boleh tahan panjang dia. Masa saya kerja macam tu lah, nama dia ada body 11 inch, nominal SCDM, T60, tubing hanger, extended assembly stick hanger dan sebagainya. So itu adalah dia punya machine detail. Okay, so dia, juga di dalam machine detail ni juga kita ada projection punya simbol. Okay, ni adalah third angle punya projection. Okay, so perlu juga letak di dalam
projection lah. So usually kalau British punya ataupun ISO ataupun Malaysia punya, usually dia adalah first angle projection. So first angle projection macam susah sikit lah. Saya biasa tengok third angle projection sebab dia tengok seolah-olah kita tengok benda tu secara depan and then kita lukis. Tapi kalau first angle projection ni dia lebih tengok macam bayang-bayang sikit lah. Sebab tu dia sangat susah sikit bila nak tengok first angle projection. Okay. So usually untuk American punya company dia akan pakai third angle projection. Dan of course di sini pun ada berat kalau kita perasan. So situ adalah berat dia. So ni adalah berat. Okay. So berapa berat kita estimate berat kita. So kalau kita tahu apa material dia dan kita tahu berapa volume benda ni, so basically tahu density dan volume, kita boleh cari berapa berat untuk produk kita. Okay. So itu antara benda-benda penting kat situ di bahagian title blocks ni. So sebahagian daripada title block mesti ada tajuk dan sebagainya. Okey, dan kadang-kadang perlu juga kita bagi nombor lukisan. Okey, contohnya itu adalah nombor lukisan dia adalah X099064-23 tu. Itu adalah nombor lukisan. Okey. Alright, so kalau kita tengok dalam lukisan ni, so benda yang penting tadi yang kita mention tadi adalah of course dalam lukisan ni mesti ada dimension, dan of course dalam lukisan ni juga dia ada juga tolerances plus minus di situ. Okey, kalau perasan kat situ ada plus minus di situ. Okey, so dan juga kadang-kadang dia perlu ada juga some notes lah, notes yang kita boleh beritahu di sini. So ni adalah notes yang kita boleh tengok. Okey, kadang-kadang ada benda yang kita perlu detailkan sebab dalam macam baru kita discuss tadi, di bawah lukisan juga ada juga manufacturing spec. Okey, sebab tu yang kita boleh beritahu dia di bawah notes ni lah, yang saya loretkan di sebelah kiri bahagian bawah tu. Okey, so kadang-kadang kita juga kena tengok dia punya cross section. Contohnya kita buat potongan di sini. Contoh ni adalah potongan AA tu. So kita detailkan potongan AA tu adalah this bentuk lah, this structure ni. So potongan AA kita akan nampak dia punya cross section dia. Dan setiap benda tu kita akan detailkan lah. Contohnya ada contohnya di bahagian sini dia ada thread. Okay, so thread tu saya detailkan. So nak tulis thread tu tak simple jugalah. Kat situ dia tulis 1 inci quarter bore kali 0.09 depth. Okay, diameter 21.64 kali 1.25 depth. Itu adalah yang feature yang halus ni, yang kecil ni. Lepas tu dia ada size thread tu adalah pakai UNC 16 UNC punya tu, dan juga dia punya minimum full thread tu adalah 0.44 minimum full thread. So even nak lukis ataupun even nak beritahu feature yang ada thread di situ pun very detail lah di bawah lukisan kejuran. Okey, alright. Dan macam-macam lagi, contohnya kita boleh zoom in. Contohnya kalau saya tak berapa nampak di bahagian sini, okay, contohnya belah sini saya tak nampak, so saya boleh zoom in belah situ dan saya boleh detailkan di bahagian part ni lah, detail sini. Okay, contohnya saya menggunakan sealing, saya gunakan seal di sini, so saya perlu detailkan dia punya dimension di situ sebab tak nampak. Kadang-kadang kita juga boleh letak berapa dia punya hardness untuk setiap location tu. Apa-apa jenis manufacturing detail yang kita boleh specify di dalam lukisan, kita akan mentionkan di bawah ni. So ni adalah salah satu contoh lukisan yang masa saya lukis di dalam industri lah. So kalau kamu tengok memang nama saya kat sini Alif kan kat situ. Okay, so itu memang lukisan ni saya yang lukis lah. So sebab tu saya cakap detail drawing adalah tidak mudah untuk lukis secara baik. So ini adalah expectation industry. Okey, so kalau kamu boleh lukis seperti ini, maksudnya kamu dah boleh kerja industri dengan mudah lah. Kalau kamu masih terkapai-kapai untuk melukis macam ni, maksudnya okey, kamu kena practice banyak lah. Sebab potential job untuk diploma holder adalah dia boleh jadi drafter. Okey, so drafter adalah salah satu potential job. So dia punya lukisan, dia punya level dia adalah level macam ni lah. So kalau tak boleh lukis macam ni, memang akan ada isu sedikit lah. Okey, alright, so itu salah contoh lukisan masa saya kerja juga. So ni pun salah satu lukisan juga masa saya kerja dulu. Okey, so kalau kita perasan yang ni adalah dalam so sebelum ni dalam bentuk landscape, ini dalam bentuk portrait. So lukisan pun juga boleh dalam bentuk portrait lah. Contoh kalau benda tu terlampau tinggi, mungkin kita terpaksa orientate dalam bentuk portrait. Okay, contohnya sama macam tadi, dia ada title blocks. Okay, dan of course dia ada juga siapa yang lukis, tarikh dan sebagainya. Dan kalau kita tengok di sini, kita ada detail-detail. Contohnya kita ada dimension di situ,
Kita ada juga setiap picture-picture ni kita tulis some notes, okey, dan ada juga notes di bahagian sini, kalau perasan. Alright, dan macam-macam lagi. Kadang-kadang lukisan ni, kadang-kadang kita dah lukis, tapi kadang-kadang perlu ada revision sikit. Okey, mungkin lukisan tu lama ataupun new feature yang kita added, so kita boleh buat some revision punya simbol macam tu. Okey, that is revision punya simbol. Okey, so sebab tu lukisan parts drawing adalah very detail. Kalau dalam industri mesti detail supaya kita nak share lukisan ni kepada department-department yang lain. Okey, sebab tu very critical bila kita nak lukis detail drawing. Okey, so saya berhenti takat ni dulu untuk case detail drawing. So hopefully you punya produk nanti kamu boleh lukis dia punya part. So pertama apa yang kamu akan buat make or buy decision. Yang mana satu kamu tentukan untuk beli, mana satu kamu nak tentukan untuk buat lah. So benda yang kita nak buat tu nanti kita akan lukis parts drawings lah. So kita akan lukis part by parts lah. Okay, so mesti parts by parts kita akan lukis, dan selepas itu kita detailkan in term of dimensions, okay, manufacturing process, manufacturing specs, dan sebagainya lah. Of course dalam lukisan mesti ada fully dimension lah. Setiap picture yang kita buat mesti ada dimension yang kita perlu gunakan lah. Okay, so setakat ini saja untuk case engineering drawing ataupun detail drawing. Kita jumpa lagi dengan sambungan untuk topik ni adalah dia punya assembly drawing, okay, dan juga BOM, so bill of material. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.